Takahiro Kunimoto, Kunimoto Takahiro, lahir 8 Oktober tahun 1997, dikenali sebagai Ronaldo Jepun, ialah seorang pemain bola sepak Jepun yang bermain sebagai pemain tengah menyerang untuk kelab Malaysia Johor Darul Ta'zim. Kuni yang berusia 25 tahun itu dikatakan bakal hadir ke Jet dari kelab Portugal, Casapia. Melalui tinjauan di laman Transfermarkt, Kuni bakal memakai jersey bernombor 88 di Jet. Selain pernah beraksi di Eropah, Kuni juga pernah beraksi bersama pasukan gergasi Korea Selatan, Jeonmuk Hyundai. Gergasi bola sepak Malaysia, Johor Darul Ta'zim JDT dikatakan bakal membawa masuk pemain tengah menyerang dari negara Jepun. Pemain yang dimaksudkan itu adalah Takahiro Kunimoto atau lebih dikenali sebagai Kuni.